Assalamualaikum, selamat tengah hari daripada aku Shadow Angles. Kita jumpa lagi. Alhamdulillah, syukur amin dapat bernafas pagi yang indah. Dah sihat, alhamdulillah dah boleh start kerja. Berkat-berkat doa sifu-sifu semua. Terima kasih banyak-banyak. Hanya Allah saja dapat mampu membalas jasa korang semua. Okay, aku inari dah kerja, dah settle. Aku balik awal half day inari, dah present pun semua. Proposal pun dah okay. Misi aku petang ni, aku nak pergi sport BB ataupun Pekobis. Kita casting Pekobis ini kali. Aku solo lah. Menari semua sahabat-sahabat, sifu-sifu, cikgu-cikgu semua kerja. Ian, tangan ni ketau lah eh. Okay, tak apa, nantikan full video. Okay, korang tengok, korang like, korang jangan lupa hashtag don't subscribe, don't like, don't share. Okay, terbaik. Korang support, sama-sama kita support. Okay, terbaik. Nantikan full penuh. Ciao. Okay, terbaik. Rambut dah cun, dah smart, dah handsome. Barulah ikan mau, barulah ikan nak, barulah strike, tak kumpau. Okay, itu petua orang sipu-sipu otai lah. Okay, kalau nak memikat ikan yang besar-besar bas ni, kita kena handsome, kita kena wangi, barulah ikan terpesona tengok kita, ya tak? Okay, jom kita pergi spot ikan Petco Base ataupun ikan PB. Alright, terbaik. Ciao. Kita pergi pelan-pelan cari kat spot. Okay, okay, jumpa lagi. Ciao. Sampai spot. Wah, dapat jumpa sifu lah. Wah, ni akan seorang-seorang ya, inari. Kalau seorang-seorang, kalau kumpar pun taklah kena bahan tak. Ah, tu lah sifu lah, otai. Fui. Okay, aku tak nak casting lagi, aku tunggu sifu tengah dekat leader pak. Sifu otai. Ah, maha guru aku. Kepala banar dia kata. Okay, ini hari aku bawa set UL lah. Okay, set UL Road Pioneer Rail 800 DB Craft Trinity. Okay, minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tu, kejauh. Depan ni. Wah, ada. Tok water. Tengok macam mana pergi ni tok water. Tak sangka pula panggil apa. Ada jumpa Edola Master. Yang aku tunjuk tadi lah.
Wah, tak sangkut. Ujung tu ada juga ada polo. Sana kat tu. Selalu. Okey sahabat Sifu. Terima kasih kerana setia menonton video penuh ni. Walaupun tak ada hasil ni, tapi aku inari memang terbaik, hilang gigi aku. Kumpau itu biasa, okey, indahnya kumpau itu, bangau. Okey, jumpa lagi dalam trik-trik akan datang. Jangan lupa hashtag don't subscribe, hashtag don't like, hashtag don't share. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.